Ekonomi negara semakin sihat, kerajaan berdisiplin urus kewangan. Defisit fiskal kerajaan persekutuan pada akhir Mac 2025 yang berkurangan kepada 21.9 bilion ringgit berbanding 26.4 bilion ringgit pada akhir Mac 2024, memberi isyarat positif terhadap tahap kesihatan ekonomi negara. Pakar ekonomi dan kewangan Profesor Datuk Dr. Nik Mahiran Nik Muhammad berkata, angka terkini yang diterbitkan Kementerian Kewangan membuktikan bahawa ekonomi masih berfungsi dan menjana hasil. Walaupun berdepan cabaran global seperti ketidaktentuan geopolitik dan kadar faedah yang tinggi, namun beliau mengingatkan bahawa pemulihan ekonomi perlu dilihat dalam dimensi yang lebih luas di mana penurunan defisit fiskal tidak setermata bermakna semua sektor rakyat merasai pemulihan. Jadi walaupun angka ini menafikan dakwaan bahawa ekonomi sedang tenat, ia tidak menafikan bahawa masih ada tekanan kos sara hidup dan ketidaksamaan pendapatan yang perlu ditangani Katanya ketika dihubungi harapan Delhi pada Sabtu Mengulas mengenai penurunan fiskal yang positif, Nik Mahiran yang juga Timbalan Naib Chancellor Universiti Malaysia Kelantan menyifatkan ia cerminan tahap disiplin kerajaan dalam menguruskan kewangan negara. Angka-angka ini menunjukkan ada usaha dan disiplin fiskal oleh kerajaan, mengurangkan defisit fiskal, menandakan kawalan terhadap perbelanjaan dan keberkesanan kutipan hasil sama ada melalui peningkatan pematuhan cukai atau pertumbuhan aktiviti ekonomi formal, ujarnya lagi. Beliau turut menjelaskan beberapa manfaat yang bakal dinikmati rakyat sekiranya tren pengukuhan ekonomi ini berterusan. Jika tren ini berterusan, manfaat kepada rakyat termasuklah kestabilan ekonomi jangka panjang disebabkan pengurangan beban hutang negara. Dengan defisit berkurang, lebih dana boleh disalurkan ke sektor penting seperti kesihatan, pendidikan dan perlindungan sosial, jelasnya. Tambahnya lagi, perkembangan ini juga boleh membantu menarik pelaburan asing dan domestik yang seterusnya mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan serta merangsang pertumbuhan ekonomi. Pengurusan fiskal yang baik menyumbang kepada kestabilan harga yang memberi kesan langsung kepada kos sara hidup rakyat dan mengawal inflasi katanya lagi. Sehubungan dengan itu, mengimbau semula pencapaian Kerajaan Madani dalam mengurangkan defisit fiskal dan meningkatkan pendapatan negara sejak suku pertama 2023 hingga pada suku pertama 2025. Ia ternyata merupakan bukti jelas kepada kesungguhan pentadbiran hari ini dalam memperkukuh kemampanan fiskal negara untuk jangka masa panjang Langkah-langkah reformasi yang telah dilaksanakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mula menunjukkan kesan ketara biarpun masih terdapat beberapa aspek luar jangka bakal dialami seperti kesan tarif Amerika Syarikat. Ini termasuk mekanisme dan kawalan ketat terhadap ketirisan perbelanjaan, kecekapan kutipan hasil oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN serta pelaksanaan dasar percukaian yang lebih progresif telah mula menunjukkan hasil yang positif kepada lanskap ekonomi Malaysia. up. Laporan positif bank negara yang mengumumkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK sebanyak 4.4% pada suku pertama tahun ini berbanding 4.2% tahun lalu mencerminkan impak positif dasar kemampanan fiskal negara kini berada pada tahap amat baik. Justru saya menyarankan agar langkah tuntas dan kemas dapat diteruskan bagi mengekalkan momentum pertumbuhan dalam mengawal kadar fiskal kerajaan pada suku pertama 2020. Dan ia merupakan langkah positif ke arah mencapai sasaran defisit fiskal antara 3% hingga 3.5% menjelang akhir tahun dan seterusnya membantu mencapai sasaran pertumbuhan antara 4.5 hingga 5.5% tahun ini Kata Ketua Pendidik MIDF Research Muhammad Reza Abdul Rahman baru-baru ini di Petik Harapan Madani dalam pada itu melalui inisiatif penstrukturan subsidi bersasar dan penambahbaikan sistem percukaian, kerajaan bukan sahaja dapat menjimatkan perbelanjaan tetapi juga memastikan aspek keadilan dalam kecekapan agihan sumber dilaksanakan kepada golongan yang benar-benar memerlukan. Buktinya pertambahan jumlah bantuan menerusi sumbangan tunar Rahmah, STR dan sumbangan Asas Rahmah, SARA daripada RM10 bilion pada 2024 kepada RM13 bilion pada 2025 Mula menerima kesan positif daripada aspek perbelanjaan mudah guna rakyat dan merancakkan aliran tunai dalam negara. Kejayaan ini sudah pasti didorong oleh peningkatan hasil negara menerusi strategi memperluas asas cukai, pengurusan ekonomi yang lebih telus serta peningkatan keyakinan pelabur terhadap hala tuju ekonomi negara. Manakala pertumbuhan pendapatan negara ini turut disokong oleh kepelbagaian elemen pemerkasaan sektor digital, pelaburan hijau serta penekanan kepada inovasi dan teknologi tinggi yang menjadi enjin pertumbuhan baharu kepada ekonomi nasional. Usaha ini sejajar dengan matlamat rangka tindakan ekonomi Madani yang memberi fokus kepada keseimbangan antara pembangunan ekonomi dan kebajikan rakyat. Kejayaan ini tidak hanya meningkatkan keupayaan kerajaan membiayai program pembangunan dan kebajikan, malah memperkukuhkan kedudukan fiskal negara di peringkat antarabangsa. Ia mencerminkan kesungguhan Perdana Menteri dan seluruh jemaah menteri kerajaan Madani dalam memacu transformasi ekonomi yang mampan, inklusif dan berdaya saing. Justru kejayaan ini sewajarnya disambut dengan penuh syukur sambil berdoa pencapaian kerajaan madani dapat dikongsi bersama rakyat Malaysia yang mendukung reformasi ekonomi demi masa depan negara yang lebih sejahtera, makmur dan stabil. Syabas dan terima kasih kerajaan madani pimpinan Anwar Ibrahim.